Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Ketua Pembangkang iaitu Anwar Ibrahim sekali lagi mengecewakan penyokong Pakatan Harapan. Ia tidak tahu macam mana nak cam antara pengkhianat dan wira dan antara katak dan keldai. Jadi, kami ada 3 soalan untuknya. Soalan pertama, apakah perbezaan antara Pakatan Harapan dengan UMNO Baru? Soalan yang kedua, bila akan Anwar belajar dari kesilapannya? Dia sudah dikhianati berkali-kali dan masih tak mau belajar dari kesilapan dan pengalaman seritnya. Masa dulu, kita dah jemu dengar retoriknya di mana ia berkali-kali kata yang ia mempunyai nombor ahli parlimen yang cukup untuk membentuk kerajaan yang baru. Tak juga terjadi kerajaan yang baru. Apabila dia enggan belajar dari kesilapannya, adakah ini bermakna yang ia memang kulit tebal atau dia memang tak pandai mengira atau dia sangat naif? Soalan yang ketiga, yang penting sekali ialah apa terjadi dengan reformasi. Harapan tidak patut memperdayai penyokong Harapan dengan menerima pengkhianat dan katak dan menamakan tindakan ini sebagai reformasi. Jadi, kita tanya sekali lagi, ke mana perginya reformasi? Okey, ini sedikit latar belakang yang dijadikan asas soalan-soalan ini. Pada bulan Oktober yang lepas, dalam skandal politik terbaru di Melaka, sekumpulan pemimpin pemberontak UMNO Baru dan Bersatu telah cuba menjatuhkan kerajaan mereka sendiri di tengah-tengah perebutan dalaman. Keempat-empatnya adalah mantan Ketua Menteri Idris Harun, iaitu UMNO Baru Sungai Udang, Nur Azman Hassan, iaitu UMNO Baru Pantai Kundo, Nur Effendi Ahmad Bersatu Teluk Mas dan juga Nur Hizam Hassan Bakti, independen dari Pengkalan Batu. Idris sebelum ini mengetuai gerakan untuk menjatuhkan kerajaan UMNO Bersatu dan cuba membentuk kerajaan baru bersama Pakatan Harapan. Selain Idris, Nur Azman Hassan, Pantai Kundo dan Nur Effendi Ahmad turut dipecat daripada parti masing-masing. Pakatan Harapan enggan menerima Nur Hizam kerana ia telah keluar daripada DAP tahun lepas dan ia menyebabkan kerajaan Melaka, pimpinan Pakatan Harapan ketika itu tumbang. Dengan perbuatan mereka ini, penyandang Ketua Menteri UMNO Baru, Sulaiman Muhammad Ali, menghalang percubaan mereka untuk membentuk kerajaan baru bersama pembangkang dengan memohon pembubaran Dewan Undangan Negara pada 4 Oktober bulan lepas. Ini telah membuka jalan kepada pilihan raya kecil baru yang akan diadakan pada 20 hari bulan November. Jadi, ini dia jawapan soalan pertama. Jelas sekali, kedua-dua UMNO Baru dan Harapan 2 kali 5. Kedua-dua parti ini sanggup menerima ahli dari parti lain iaitu ahli politik yang digelar katak dengan mudah saja. Masa dulu, Harapan tidak sanggup menerima katak. Tetapi sekarang ni pula, ia terima dengan mudah saja. Kita tak kisah dengan UMNO Baru. Tetapi, kita duka cita yang kepimpinan Harapan tidak langsung peduli kehendak rakyat. Mana perginya maruah Pakatan Harapan dan juga maruah pemimpin mereka? Jawapan yang kedua. Penyokong Harapan tertanya-tanya tahap prestasi Anwar Ibrahim. Ia telah menegaskan bahawa bekas adun UMNO Baru
yang melompat parti dan yang menyebabkan tercetusnya pilihan raya negeri Melaka bukanlah pengkhianat. Kalau Anwar sendiri tak sedar yang mereka ni pengkhianat, apa gelaran mereka? Badinya ke? Atau mereka ni malaikat? Adakah Anwar dalam dunia kayangan? Kalau Anwar tak faham erti pengkhianat, dia bukan tahap pemimpin. Bukan saja saya, tetapi ramai lagi rakyat yang tidak sokong UMNO Baru, PAS dan Bersatu. Dan kami pening kepala mendengar penakulan ataupun alasan dan logik Anwar. Oleh yang demikian, ramai orang menyoal prestasinya. Mereka kata yang ia tidak layak jadi Perdana Menteri kami pada masa depan kerana ia tidak tahu membuat perbezaan dengan parti biasa dan dengan ahli parti yang korup dari parti yang amat korup. Jawapan soalan ketiga senang saja. Adakah Anwar sedar yang ia telah buat penyokong Pakatan Harapan marah? Ia telah menerima pengkhianat dan katak ke dalam Parti Harapan. Dan adakah ia memanggil tindakan ini sebagai reformasi? Ini bukan saja menunjuk kelemahan Anwar. Walaupun pendiriannya tentang ahli kata itu, ia seolah-olahnya mengkhianati perjuangan rakyat dan parti dengan menerima kata-kata dan pengkhianat sebagai calon pilihan raya kecil ini. Jadi, mengapa ia tak menerima semula kesemua geng-geng Azmin Ali dan kata-kata yang lain tu untuk dimasukkan balik dalam PH? Kan pepatah orang Inggeris, the more the merrier. Lagi ramai, lagi meriah. Anwar bukan sahaja memperbodohkan ahli parti, tetapi ia semacam-macam telah juga memperbodohkan dan menganiayai rakyat. Mengapa Anwar buat double standard ni? Kalau ahli parlimen PH yang melompat, ia akan panggilkannya pengkhianat. Tapi bila ahli parlimen UMNO Baru yang melompat, dia panggilkan mereka ni semacam wira dan memeriahkan sambutan ke dalam Parti Harapan dengan acara sambutan sebagai wira. Adakah Anwar buat tak tahu tujuan Idris lompat parti? Seluruh Semenanjung berbuat dakwaan yang Idris melompat parti sebab dia nak jadi Ketua Menteri Melaka. Takkanlah Anwar tak buat analisa sendiri. Takkanlah dia tak dengar penasihatnya. Mungkin betul kabur angin yang Anwar tak mahu dengar nasihat orang lain. Kalaulah betul Idris percayakan dengan mandat rakyat, kenapa dia kuat bersekengkol dengan Bersatu dan nak menjatuhkan Pakatan Harapan masa dulu? Anwar mudah lupa ke? Ia tak patut memperbodohkan kami. Yang kita tak faham tu mengapa ia berjaya memujuk Presiden Amanah, Mat Sabu, setuju dengan keputusannya. Mungkin Anwar tak sedar dan tak fikir dengan teliti. Kalau ia tidak mengelolakan isu melompat ini dengan sempurna, macam mana kita nak percaya berinya mandat melaksanakan pentadbiran negara? Itulah yang rakyat marah kepadanya. Mereka berpendapat yang itu sebabnya Anwar akan selamanya jadi Perdana Menteri in waiting, iaitu Perdana Menteri yang akan kekal menunggu. Tingkah lakunya semata-mata inginkan kuasa. Ramai orang mendakwa yang Anwar tak layak jadi Ketua Harapan. Bukan saja dia tak ada prinsip, malah ia telah mencemarkan nama baik Harapan apabila ia terima katak ataupun bekas orang UMNO Baru yang tidak bermaruah. Sebagai Ketua Harapan, ia telah bercurang terhadap pengundi Harapan. Ia patut berundur diri buat selama-lamanya. Antara ketiga parti gabungan Harapan, parti yang ada nampak prinsip ialah DAP.
Selepas ini, patutnya PKR dan Anwar buka ladang menternak katak. Jangan risau ya, orang Perancis akan makan katak. Mereka akan gembira. PKR boleh ekspor katak ke negara Perancis. Baik lagi katak-katak itu dimakan dari dibebaskan ke dalam Malaysia untuk mengancam demokrasi rakyat. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.